Seramai 216 peserta bakal berentap dalam kejohanan e-sukan sempena program Madani Rakyat Zon Timur 2024. Saingan anjuran Persatuan E-sports Negeri Sembilan dan Pahang itu memfokuskan penyertaan anak muda dari seluruh negara. Menurut Presiden Persatuan E-sports Negeri Sembilan, Abdul Akif Rahim, program bertujuan mencungkil bakat baru untuk diketengahkan. Keseluruhan hadiah ditawarkan berjumlah RM5,000 menerusi 4 permainan. So hadiah yang terkumpul sebanyak RM5,000, kita bagi cash tunai. Dan terkumpul tu jangan pergi ke keempat lah. Untuk PUBG RM2,000, MLBB RM2,000, Tekken RM500 dan juga eSports sebanyak RM500 tunai.